Batal tak semayang, korek hidung. Bulok dok. Ha, batal tak semayang, korek hidung. Dok batal. Walau puasa pun tak batal. Kerana orang korek hidung ni, dua ni korek ni, kelopak hidung. Ha tak? Puasa tak batal, korek hidung. Yang batal memasukkan suatu ain ke dalam rongga yang batin. Rongga itu terbuka. Ni rongga terbuka tapi masuk ke batin. Batin dalam tu, belakang hidung. Dan mana dia orang korek hidung batin tinggal gini jauh. Faham tak? Orang korek kat kelopak ni saja ni. Dan kalau kelopak ni tak batal puasa, tak batal mayang. Kalau kelopak ni nak korek 6 minggu tak apa. Urak-urak. Adakah semua solat sunat boleh saya buat atas motor saya? Ha. Semua solat sunat dia nak buat atas motor dia. Jawab dia, mu memang rumah atas motor. Nah, kalau mu memang tak duduk atas motor, semua makan atas motor, mandi atas motor, ha, tu lain kira. Tapi ukurnya solat sunat di atas kenderaan tanpa menghadap kiblat. Kita nak turun main tangkuatang ni motosikal belakang kiblat. Nak, pegang anda. Nak. Tak payah kat tangan, takut rebah pula. Allahu Akbar saja aku solat sunat duha kerana Allah Ta'ala ngadak khatir esok. Tak? Pasal solat sunat. Witir pula malam, pergi balik lagi. Tak? Dah ingat nak mayang witir? Mayang. Siapa di khatir? Dah ingat mayang witir. Padahal nak galik tak mamang. Tak? Belakang kita ke belakang. So, pegang steering kereta. Allahu Akbar. Dah kalau duduk sebelah, dah ayah pegang steering kan? Dia sebelah kan? Allahu Akbar. Nah, lagi senang.